Titi. No, tipo, tipo riya ito, bumaraya. Naluhay. Ngalam duhe kanuna. Ina, ano po color ina? Pink? No? Pink. Pink. Kau sih pagi ni. Ali sabut. Kalau panggang kayu mungkin selesai.
Question, ha? Hai. Piun na ba? Napiun na. Dito. Ini mau beli anku tu. Tua na? Tua. Kak Jailin. Bakat lagi. Nah tungguin. Nah tungguin. Nah tunggu ah. Tunggu. Nah. Ini anak mundi. Anak mundi mundi turhuba oh.